Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Boleh dengar suara eh? Boleh nampak skrin saya? Waalaikumsalam. Boleh cikgu. Masya Allah. Barakallah. Okey, untuk malam ni kita ada sesi market outlook untuk forecast. Ini biasa kita buat apa? Rutin weekly ya. So malam ni untuk market outlook kita presenter dia Puan Nana kita dan dia ada akan berkongsi sedikit tips lah. Apa ni salah satu daripada trading strategi yang dia guna pakai. So Puan Nana kita dah ada? Ada cikgu, dengar tak? Okey, dengar. Dia bergemur malam sekejap. Okey, it's okay. Okey, dengar tak? Alright, dapat. So, boleh share screen nanti. Okey. Okey, silakan. Oh, dah start dah eh? Sudah. Okey, kejap. Okey, nampak tak skrin? Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Ramai malam ni 100 lebih ni. ramai ni 100 lebih. Fuh, first time ni. Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, ni kali ketiga saya buat MO dengan KSP. So, dua MO sebelum ni, market bullish. So, kali ni ada market, kita boleh kata bearish lah, okay. So, cikgu nak start terus kah? Ke cikgu ada nak bagi introduction apa-apa ke? Tak ada, terus je lah. Okay, terus je lah. So, assalamualaikum semua. Nama saya Diana Hazwan Yusof. Boleh panggil saya Nana. Saya dari KSP1. Asal Penang, currently staying in Danau Kota, Setapak KL. So saya cerita sikit lah saya punya background trading. Saya, asal saya, saya trading tak lama, saya dalam bidang ni tak lama lah. Saya dalam, saya ada CDS dah lama 2012 tapi saya start aktif tu dalam 2018 macam tu. So asalnya tu saya dulu saya suka baca DH. Cara saya beli counter lah dulu lah. Saya baca DH. Korang dengar tak ni? Sila. Okay. Saya baca DH. Lepas tu saya baca contoh lah. Oh, Frontkin ada dapat projek. So saya pun beli. Ataupun tiba-tiba orang cakap, oh counter ni dia ada FA yang bagus. Saya pun beli. So dia macam untung nasib lah. Untung nasib. Kadang-kadang bila saya dengar ada projek, saya beli. Untung. Kadang-kadang rugi. Dan saya masa tu saya pun tak faham kenapa dia untung, kenapa dia rugi. Faham tak? So most of the time rugilah. Jarang-jarang untung. So bila dah pandai sikit, kan kita kodek-kodek Telegram tu. Kodek-kodek Telegram tu. Eh kejap, macam mana saya nak tengok chat ni? Saya tak tengok chat. Okay. Eh sorry. Cikgu macam mana nak buat cikgu? Nah, tu boleh apa ni? Tengok tu dia. Dekat sini lah. Kalau ni dekat bawah kalau, ada. Kalau macam ni dia tak nampak pula slide. Nah, itulah dia kena apa, kena share yang apa ya, tak apa. Tak ada. Apa kalau ni, kalau ada soalan nanti beritahu eh. Untuk chat nanti saya apa kan. So dah pandai sikit saya saya tengok kodek-kodek Telegram tu tengok-tengok oh ada buy call, paid buy call. Saya pun subscribe pula paid buy call. So paid buy call ni ikutlah kalau orang tu kata buy ke sell ke TP kat loss saya ikut. Tak tahu ni, tak tahu dia orang punya kajian macam mana. So bila macam tu, untung pun ada tapi loss lagi banyak sebab kita tak faham kan, kita tak faham price action tu macam mana. Lepas tu lama sikit, pandai sikit orang kata indie pula.
Indie pula, saya pun belajar pula Indie. RSI 14, lepas tu kata, oh RSI 14 lambat. 7 lah. Edit pula 7, lepas tu tak puas hati 5. Lepas tu hybrid pula dengan stochastic RSI. Ni saya punya sekejap, ada lagi tak saya nak tengok. Saya punya dulu ada tak ni ada lagi. Ni saya punya dulu. Ini dululah sebelum join KSP. Macam-macam lah guna. Ada BB, ada MA, ada stochastic, ada MACD, ada RSI. Penuh lukisan. Lepas tu saya belajar pula Elliott Wave. Elliott Wave ni saya belajar basic tak tahu sangat, terus daftar kelas advance. So dia jadi confused lah. Wave ni kita kira-kira nak masuk wave 3. Tapi RSI dah overboard. Dah confused, dah tak tahu dah. Mana satu ni nak guna teknik yang macam ni, dia dah berapa bercampur. So sebenarnya masa tu saya sendiri yang tak tahu. First thing first tu nak belajar apa. So bila tak tahu, dia jadi apa tau? Dia jadi yang macam mungkin saya rasa bukan saya sajalah, ramai kawan-kawan alumni yang lain pun beli kaunter hijau. Siapa pernah rasa dekat sini bila kita beli kaunter di bursa tu, beli kaunter kat loss, kita beli kat loss. Bila kat loss, dia terbang. Ramai tak? Saya rasa ramai kot. Ataupun beli tak jalan. Kaunter kita beli tu lena. Kita duduk tengok je kaunter orang lain semua jalan. Kaunter kita lena. Kaunter kita tu sehari 2-3 transaction je ataupun 10 transaction je. Berat. Dia berat kan. Kadang-kadang tu macam contoh beli, contohlah penny kan. Saya pun dulu terciduk dengan penny kan. Sakura lah, Thrive lah, Visola lah, Bond Oil lah. Orang kata beli satu bit untung banyak. Saya pun beli. Beli-beli 3 bulan nak keluar tak boleh-boleh lagi. Lepas tu, siapa pernah rasa beli diskaun? Bukan beli diskaun, mana beli buy on support. Saya pun rasa dulu, oh beli buy on support lah. Buy on support ni bagus, risk rendah. Beli hari ni diskaun 20%. Ingatkan esok nak naik, rupanya esok turun lagi 30%. Siapa pernah rasa macam tu? Lepas tu ada lagi, beli macam mana? Beli-beli, beli tu betul dah. Naik pun betul dah. Tapi lot sikit sangat, so tak boleh nak jual. So masa tu kita kan tak belajar position sizing semua. So benda-benda macam tu semua saya rasa bukan saya seorang lah, ramai yang dah lalui benda tu. Dan kalau boleh mistake-mistake ni janganlah kita ulang lagi. Bila saya masuk KSP, kebetulan je sebenarnya saya masuk KSP ni, saya tengok Nas post dalam channel dia. So Nas post dalam channel dia, so saya pun masuk. Dan bila masuk, saya dari KSP 1. So now ni dah ada KSP 5. Lama dah tu, dalam setahun lebih lah kita orang punya journey. Saya punya journey dengan KSP ni. So masa saya mula-mula masuk KSP tu, dia orang ada buat, saya ingat lagi, dia orang ada buat exam tau. Saya antara orang student lah, student yang gagal dalam exam tu. Exam ni lah exam structure kan, exam structure high-high, high-low. Nak kena cikgu tanya macam mana nak masuk entry dekat mana, dan saya gagal. Dan saya gagal, lepas tu Mila message kata cikgu nak buat kelas untuk student-student yang gagal. Dan saya pun salah seorang lah yang gagal tu. So saya pun macam waktu tu kan saya macam, oh my god, dia orang ni ikhlas betul ni, macam pelik. Saya macam masa tu saya dah macam pelik, pelik dia orang ni. Betul-betul ni rasa nak tolong ni kan. So saya masuklah kelas, kita kata kelas pemulihan lah lebih kurang. So bila dah masuk kelas belajar kan lah cikgu, bila dia pemulihan ni, ya kita budak-budak gagal kan. So cikgu start daripada betul ni, start daripada mula ni, start daripada basic terang betul-betul. Dan saya faham, waktu tu saya faham. Dan bila saya faham tu, saya tak pandang ke belakang dah. So saya start belajar dekat KSP ni, saya start belajar swing. Bukan intraday, saya belajar swing.
saya belajar swing ni, saya belajar swing ni, saya belajar, saya start swing sikit-sikit lah bila cikgu duduk terang market structure apa semua. Kita pun try, oh okay, nampak nampak boleh jalan. Lepas tu bila masuk part intraday tu, saya start, saya beli Adventa. Saya ingat lagi Adventa, counter Adventa 10 lot. Sikit je. 10 lot dan profit. Waktu tu kami, cikgu ajar dia guna tick chart. So saya pun gunalah, saya pun tengok okay PBA macam ni macam ni. Okay, boleh boleh nampak lah waktu tu Adventa 10 lot. Okay, 10 lot pun boleh buat profit. Maknanya modal saya tu waktu tu tak sampai 2,000 pun, sebab singgit lebih kan. 10 lot dalam 1,700 macam tu kot. Tapi bolehlah buat profit 10 bit, RM100 macam tu. So saya macam happy. Saya happy lah sebab you know untung kan dengan modal yang sikit kan. Dan dan benda tu apa orang kata berkesan lah untuk saya. So lepas tu, lepas belajar dengan KSP, saya tak stop tau. Saya buat, hello, dengar lagi tak? Hello, hello? Sila, sila, sila dengar. Okay. Oh, okay. Bukan cikgu, diam je. Saya rasa macam cakap sorang-sorang pula. Kalau korang ada nak share apa, cakap je. Lepas tu, saya ada buat back test lah. Dengan KSP, lepas kita dah habis along the way of ni kan. Saya buat back test, maknanya saya spend some amount of money untuk saya burn. Saya buat back test macam mana? Each counter tu, bukan each lah, sorry. Saya macam ada counter reversal, saya beli satu lot. Counter break MA200, saya beli satu dua lot. MA50, saya beli dua lot. Counter break 20 days, saya beli. Kalau break 20 days, breakout terus, saya beli. Kalau break and retest, saya beli. Saya nak belajar macam mana. Sebab kalau nak lukis chart ni, semua orang boleh lukis chart. Nak cerita chart ni, semua orang boleh cerita. Tapi kalau kita beli dan benda tu ada dalam portfolio, kita memang kena ikut. Kita memang kena tengok. Dan kita akan follow lah benda tu. Ha, ada lagi saya buat kenaikan parabolik. Saya beli. Kenaikan pattern double bottom, macam-macam lah, counter ATH. Lepas tu kalau nak intraday saya try, kalau counter berat 1000 share ke atas macam mana, kalau share dalam 800, 700 macam mana. So tapi saya beli satu dua lot je lah, memanglah tak untung. Tapi kita nak belajar kan. So benda tu bagi saya dia worth lah. Dan saya ada try yang saya suka tu, counter tu dia high volume belah petang, esok tu dia gap down. So kita sambut je kat situ. Yang tu pun saya try juga, 2-3 kali jugalah saya adjust apa semua. Then dari situ lah, it's a process of learning lah. So dari situ kita, I mean saya dapatlah satu, not saying setup yang sempurna, tapi boleh untuk saya buat bekal dalam trading ni. Okay, so bila kita cerita pasal intraday ni, saya tak go technical tau. So ni adalah antara benda yang kita kena buat. Kalau kita suka intraday, sebab ramai orang suka intraday, tapi ramai gila yang terciduk. So dia perlu kepada satu SOP yang ketat lah. Dan kalau you all tengok SOP intraday KSP, dia dah evolve daripada KSP 1 ke KSP 4 tu, saya tengok dah bercambah dah, dia semakin sistematik. So first thing first, yang you, kalau you suka intraday, you kena rajin baca catalyst, you kena rajin baca news, DH ke, The Star ke, grup-grup Telegram ke, KLSE screener ke, macam-macam lah. So sebab apa tau? Sebab price ni dia tak bergerak tanpa saja-saja. Is either price gerak dulu, news keluar kemudian, ataupun news keluar dulu dan akan push the price. So yang tu first. Second, kita kena ada good watch list. Good watch list ni macam mana? Good watch list ni kira saya ni dalam KSP cikgu akan ajar macam mana kita nak buat satu watch list yang bagus supaya kita ni bila kita buka platform,
hari ini contohnya hari ini dek pukul 9 suku tu tengok-tengok, oh harta lega gerak. Klik harta gerak. So kita dah tahu dah, kalau harta gerak apa nak jalan? Ha, stok apa nak pilih? Kalau tiba-tiba buka-buka sign plantation, klik. So nak ambil apa? Nak ambil TH plant ke? Nak ambil JT Asa ke? Kita tak ambil arsawit, okay? Kalau intraday kita tak ambil arsawit. So kita dah tahu dah, kalau leader sesuatu sektor tu gerak, apa nak ambil? Kita panggil tu peer sector, ataupun adalah dia punya kawan-kawan dia tu, sama ada dia breakout ke apa ke. So benda-benda macam tu akan diajar dengan lebih detail oleh cikgu. Satu lagi, intraday ni dia kena ada clear trading plan. Clear trading plan ni kita firstly as a Muslim, kita masuk intraday kan, beli pagi hari ni mungkin kita jual petang, ataupun beli pagi jual sat lagi 5 minit ke 10 minit lepas suka. Firstly kita kena ada niat yang betul, kita bukan berjudi. Orang lain mungkin dia ada cara, kalau bangsa-bangsa lain yang non-Muslim mungkin dia ada cara dia, kita tak boleh macam tu. Bila kita masuk tu, kita kena make sure kita masuk ni guna teknik yang macam mana. Masuk ni kat mana nak masuk, kat mana nak TP, kat mana nak cut loss. Kita masuk sebab apa? Dan sebab, dan benda ni dia duit kita ni is a real money. Kita berniaga, kita bukan berjudi. So make sure benda tu, kita punya niat tu betul untuk kita cari rezeki. Lepas tu yang keempat, follow intraday SOP. Yang ni nanti cikgu akan terang. Kosong pula tengok sekejap eh. Ni saya punya contoh platform. Tronic, okey sekejap eh. Saya nak tunjuk apa tadi. Supermac. Okey ni contoh. Ini saya punya platform lah. So ini adalah antara data-data yang diperlukan untuk kita buat decision nak TP, nak EP. Banyaklah data dia, ada market depth, ada buy rate, lepas tu PVA, structure, macam-macam. So dia tak sama macam kita swing. Kalau swing ni dia kena rajin kaji chart. Siapa yang swing dia kena rajin kaji chart masuk kat mana. Kalau intraday dia kena banyak mengkaji data. So data tu kita akan guna untuk kita buat decision kat mana nak masuk, kat mana nak keluar. Oh ini ni volume SIC ni dah tiba waktu untuk TP contohnya, ataupun VWAP macam mana ke. So those are among the things yang cikgu akan ajar kita semua. So so back tu ni, satu lagi ni disiplin. Maknanya dalam intraday ni, disiplin ni waktu cut kena cut, waktu TP kena TP. Kita kata kita nak TP 50 sen, kita TP 50 sen. Kita nak cut loss 465, kita cut loss 465. Kalau you tak boleh nak disiplin, you takkan boleh nak sustain dalam bursa. You dah terciduk, you tak boleh nak, you tak cut loss, you terciduk, modal tu dah terbenam. Kita dah tak boleh nak rolling. So dia memang satu disiplin lah bagi saya. Sebab kita intraday ni you buy high sell higher. Dia tak boleh main-main. Setup kita tak sama dengan orang swing. Kita short trade, short and fast trade. So dia tak sama. Lepas tu satu lagi, yang ni saya tak letak. Satu lagi ya yang saya saya nak cakap lah. Satu lagi adalah sedekah. Saya tak tulis dalam ni tapi dia important yang saya pegang lah, sedekah. Kadang benda ni datang strategi apa pun, kalau Tuhan tak gerak hati kita, kalau kita ni dah buat macam-macam preparation kan, baca tu, baca ni apa semua, tapi kalau Tuhan tak gerak, Tuhan tak bagi rezeki, dia tak jadi. So kadang sedekah ni sedikit sebanyak, saya sangat-sangat percaya dengan sedekah ni. Saya suka macam ni tau. Saya minta maaf lah kalau saya share kan. Saya minta maaf kalau ada orang masa riak ke apa. Saya tak macam tu. Saya niat saya ni memang saya nak share. Saya suka macam ni. Esok contohlah. Bukan esok lah. Isnin. Isnin ni kalau untung ni saya nak bagi 30% lah. Saya nak sedekah. Itu saya punya niat.
So bila dapat, bagi. Sorry, excuse me. So bila so sedekah ni dia kadang ni saya perasan lah, kadang saya punya kaunter tu bukanlah dia tak termasuk dalam kaunter yang trending, tapi dia profit. Dan kadang-kadang tu dia dia mudah lah kaunter tu, dia tak terlalu tricky. Allah Allah bagi kita kaunter tu dia tak tricky, dia tak dia tak bagi sakit kepala lah bila kita nak trade tu. Dan kadang mudah lah, mudah untuk kita buat decision. So macam tu lah, sedikit sebanyak. So ni lah saya punya trading strategy. Dia tak ada, tak ada yang ni. Yang ni semua dia tak teknikal sangat. Yang saya terang ni tak teknikal. Teknikal nanti kena masuk kelas lah. So yang ni semua never, orang cakap apa, never ending journey lah benda-benda ni. Dia saya pun banyak lagi nak kena belajar. Macam sekarang ni saya duk backtest untuk PRU. Bukan PRU, sorry. Sentiment kan bawah, saya tak pernah trade bawah 1400 punya punya index ni, saya tak pernah lagi trade. So now is the time. So saya pun ada buat backtest jugalah sebab PRU ni 5 tahun sekali kan. So tahniah lah kepada KSP5 yang mana yang join, sebab you, bila market bearish ni banyak benda boleh belajar. Sentimen PRU ni 5 tahun sekali. So kalau siapa nak belajar, 5 tahun pula baru boleh nak belajar kan. So bila merah ni, kalau dululah saya merah bawah bawah 1400 ni, indeks jahat lah, indeks merah lah, volume tak ada lah, market tak okey lah, indeks teruk lah. Walaupun kita tak beli counter component indeks pun, jerung dam lah, volume sikit, macam-macam lah. So now lepas belajar dengan KSP, dia jadi lebih prepare lah. Merah tak apalah, merah. Merah kalau perlu duduk tepi, kita duduk tepi. Kalau nampak setup, kita masuk. Ramai alumni duduk tepi, tapi dalam duduk tepi tu duduk tengok tu. Ramai kawan-kawan saya kan dalam grup kecil kami tu, duduk tepi. Oh, nak duduk tepi dulu. Tapi tahu-tahu je, oh dah EP, sekian-sekian. Sebab dia orang nampak setup dia orang. Nampak peluang, mantai betul-betul. Tapi market bearish ni kita trade with cautious lah. Okay? Untuk KSP5 ni, you are in the right place with the right teacher in the right time. So, jumlah kita sama-sama belajar. Saya, yang ni habis dah, saya punya ni. Just nak, saya nak tunjuk sikit saya punya case study, intraday. Okay. Ini SCGM 4 Oktober. So, ramai orang dia, kita ni kalau perasan dalam-dalam grup Telegram ni dah profit baru post, faham tak? Sebelum tak jadi apa-apa orang tak post pun. So kat sini kita tunjuk macam mana kita boleh jumpa counter ni, macam mana kita screen baca counter ni, macam mana PVA tu, dengan PVA, dengan structure dan PVA tu boleh bantu kita untuk buat keputusan. Oh okey, ni volume dah masuk ni. Kat mana nak masuk? Puan Dana, kejap. Okey. Dekat bawah tu kan cuba hide yang stop sharing ni kan, klik hide. Button hide. Dua. Alright. Okey. Pastu? Okey. Okey, teruskan. Okey, so SCGM ni 4 Oktober. So saya kalau dia ada banyak teknik tau intraday. So saya memang guna PVA dengan structure semata-mata. Ada lagi lah market depth, some supporting data lah untuk buat keputusan. So macam ni kita nampak volume masuk, apa kita nak buat? Volume kering, apa kita nak buat? So ni SCGM, bolehlah dapat sikit siapa yang masuk. So yang ni pula APB masuk 1210. Ada volume kalau perasan dekat sini. Alamak. Dekat sini. Kalau perasan lah. Dekat sini. Ish, awak dia tak keluar. So berapa ni, dia sampai 126. So kita masuk dekat dekat yang ada anak panah tu, dan kita ride lah kalau siapa yang faham tentang PVA. Lepas tu satu lagi yang tadi Supermac. Ya, Supermac. Saya perasan dah pagi tadi ni Supermac ni dia turun sebab kemarin dia dah bullish. Kemarin dia dah banyak volume kan. So hari ni dia turun. Lepas tu saya tunggu dulu. Saya tunggu, saya tengok dia break je 790 tu dengan ada volume tu. Bismillah sajalah.
So yang tu dulu untuk intraday saya. Ada apa-apa soalan sebelum saya proceed dengan market outlook? Weh, 200 lebih hampa biar betul hampa ni. Dia ramai gila. Ada yang nak tanya? Boleh tanya. Ada yang tanya sebelum saya nak proceed kepada market outlook. Tak ada eh? Tak ada, boleh proceed. Okay. Kami tunggu. Okay, sekejap. Alright. So overall, market dunia, bukan market Malaysia, market dunia ni semua kebanyakannya bearish. So ni kita tengok Dow Jones. Saya minggu ni masa saya tahu saya nak buat apa nama MO, tiba-tiba hari Isnin umum apa nama PR event, nak PR, saya dah ketuk kepala dah, aduh. Habislah bearish lagi. Lepas tu yalah Selasa, Rabu, Khamis semua bearish. Kemarin semalam pun dengan teruknya malam tu, semalam tu teruk kan, dojo apa semua. Lepas tu tiba-tiba dia rebound. So saya macam oh lega jugalah. Alhamdulillah ada jugalah. So ni kalau kita tengok Dow Jones pun bearish eh. Dia dah pecah support dan dia rebound balik. Pecah support ni dia dah reach to 52 week low. Lepas tu ni Nasdaq pun bearish. Ada rebound lah sikit kita nampak. Ini S&P 500 pun sama. Hang Seng sama bearish. Kalau ada trade Bitcoin sekarang dunia pun sama bearish. FCPO ni menarik ni FCPO ni. Dia nampak ada sesuatu di support. Tak apa, kita tengok nanti. So FPM KLCI kita sebenarnya dah pecah support. Sebenarnya dah pecah support. Tapi kalau kita tengok mungkin sentimen daripada Dow Jones apa semua, so hari ni dia rebound. Macam mana saya boleh kata rebound, dan saya expect dia kalau strong mungkin dia boleh pergi ke 1422, kalau ataupun dia boleh pergi ke 1500. Tidak, saya dia ada divergence tau. Saya tak nampak sangat. Alamak, slow pula. Sekejap ya. Eh, tak boleh lah. Sekejap. Eh, tak boleh eh. Untuk apa tu? Saya nak tukar dia kepada 4 hours tapi macam stuck pula saya punya ni. Oh. Sekejap eh. Hey, mouse pun tak gerak. Sekejap. Okay. Bagi saya seminit sekejap eh. Saya nak betulkan internet ni.
Hello, hello. Okey, dapat tak? Okey. So kalau kita nampak, kalau kita tengok, sorry semua. Kalau 4 hours ni kita nampak dia macam divergent dah dekat sini. Saya expect lah dia akan naik minggu depan lah insyaAllah kalau tak ada apa. Mungkin dia, kita boleh expect dia menuju ke satu part ni, area sini, area previous lower high ni. Okey tak cikgu? Cikgu setuju tak? Okey, betul. Kan? Okey. Kalau salah cikgu tegur ya. Okey, then small cap ni tak ada apa sangat. Small cap. So antara sektor yang saya rasa boleh berpotensi untuk kita tengok minggu depan, industrial product, dia maintain dekat support. Kalau saya target maybe dia boleh sampai di sekitar sini dan kita boleh ambil sinilah, sekitar sini sebagai support. Sekejap eh, kita tunjuk weekly. Sikit. Okay. So dia bertahan di support. Mungkin boleh sekitar sini, kalau dia strong lagi mungkin dia pergi ke sini. Kita tengoklah macam mana. And then consumer. Okay, consumer ni consumer ni menarik sikit sebab dekat H4 saya nampak divergent. Price turun, EO menaik. So nampak tak sini H4 tu dia dah break. So saya expect lah mungkin kalau cantik tu mungkin dia boleh pergi ke kita target sini dululah. Atau sini, sekitar sini dulu. 557 macam tu. Okay, lepas tu ini consumer. And then transportation. Transportation ni dia sideway. Tengok dulu lah, kita tengok dulu macam mana. Sebab dia masih atas support. So dia tak sure lagi dia nak naik atas ke, dia nak turun bawah ke. So kita tengok-tengok dulu. Satu lagi yang saya pilih adalah plantation. Giving so dia dah ada rejection, dia support. And then dia dah macam ada divergence sikit kat sini. So mungkin boleh tengok. Tapi ni semua kita kata trading low series lah. Kita tak boleh nak kata dia akan reversal dalam masa terdekat. Tapi mungkin rebound short term trade tu boleh. Lagi energy, energy monitor dulu, nampak macam nak bearish. Tengok. Tengok dulu lah macam mana. Walaupun price dia dekat support tapi tengoklah minggu depan. Satu lagi healthcare. Healthcare ni dia tricky sikit. Dia memang downtrend lah of course. Cuma dari segi dia ada rejection lepas dia touch dia punya 52 week low. So and then kalau dari segi daily tu nampak dia dah break satu candle lah kalau orang yang guna S&D ni. So mungkin kita boleh ambil sebab price dia dah dekat resistant tau, dekat sini. So kalau dia boleh break sini mungkin dia boleh akan ke 1626. Kalau tak dia akan turun. So kita tengok dulu macam mana, tapi boleh nak tengok-tengok sebab volume untuk counter-counter healthcare minggu ni banyak. Dia rally lah. So saya proceed. Yang lain tak ada apa eh. Untuk sektor-sektor lain lah, macam teknologi masih kekal bearish. Dia buat, dia dah break dia punya support. Ni teknologi. Finance pun sama, tak ada apa sangat. Property pun sama, masih bearish. Tak ada nampak lagi nak rebound. Telekom pun sama. Construction pun sama, saya expect dia akan turun lagi. Utility pun sama, tak ni sangat. So kita move to kita punya counter selection. Sebenarnya counter selection saya ni sikit je asalnya, tapi sebab hari ni dah banyak rebound so dia ada pertambahan lah. So antara yang saya pilih APB. APB ni dia dah buat ETH. So saya rasa ada ramai juga holder APB dalam alumni KSP ni. So mungkin price pun dekat menghampiri lah. Kita tengok lah dekat mana dia nak dia nak landing dan boleh ride lah untuk ni. Saya rasa dia
masih berpotensi untuk membuat kenaikan seterusnya. So yang ini first lah, APB. Yang second, Tawan. Tawan ni ramailah alumni pun ada dalam ni, kawan ni. So dia dah break dia punya 52 week high dia. So kalau nak masuk sekarang memang tak ada entry. So macam mana nak cari entry? Kita buka lower time frame. Tengoklah dekat mana-mana. Dekat sini ke, saya tengok 15 minit ke. Ada cerita tak 15 minit? Kalau saya akan tunggu dulu dia retest sebab saya tak masuk lagi kawan ni. saya tak masuk lagi, saya akan tunggu dia retest dulu dekat maybe area 52 week high dia. Then baru kita tengok macam mana. Tunggu pullback untuk entry. Sekarang ni dia tengah buat high high, memang tak ada entry. Kalau nak masuk kena pakai small time frame. Lepas tu next power root. Power root ni pun sama, dah buat 52 week high dia. So siapa nak masuk kena tunggu pullback. Nak tunggu pullback tu macam mana nak tunggu pullback? Tunggulah, sekarang ni dia tengah buat higher high kan. Kalau kita perasan ni high, ni dia buat higher high. So entry memang tak ada, kita kena tunggu. Mungkin boleh ambil support di sekitar sini. Sekitar sini ke RM2. Psychology number, tengoklah dekat mana, ataupun half candle ke, tengok nanti dekat mana dia buat high low, nanti kita boleh masuk. The next yang saya pilih PMB tag. PMB tag ni saya pilih dia sebab weekly dia cantik. Weekly dia tengah buat high low dan price pun dia dekat support, quite near to 52 week high. So saya memang suka counter-counter macam ni yang heading, sebab based on saya punya yang saya ada buat backtest, saya cerita tadi kan, saya ada buat backtest banyak-banyak tu, akhirnya saya temui orang cakap yang kena dengan jiwa saya ni adalah counter yang breakout, counter yang heading to 52 week high, ataupun counter yang 52 week high heading to ATH. Senang kata counter momentum. Ha, so senang. Sebab dia bezalah kalau dulu saya beli 2 kupang, 3 kupang, penny-penny, downtrend. Sekarang tak ada dah sekarang. Dengan KSP punya ni, saya main semua yang momentum lah. Memang insyaAllah mudah profit. Bukan saya saja, alumni lain pun ramai. PMB Tech ni pun counter kawan-kawan lah. Dia orang lah yang bagi semua ni. So boleh tengok counter ni. Dia tengah buat high low untuk weekly. Boleh nak cari entry, kita ambil ni. Kalau nak ambil sini as a support, kita boleh ambil sini sebagai TP1 pun boleh. So next saya pilih Ecomate. Ecomate ni pun saya pilih sebab dia bertahan support sini dan nampak masih intact eh. Dia punya kita kata apa, trend line dia untuk menaik tu. Dan apa nama, boleh try, tapi dia baru lagi tau. So baru lagi, kalau nak trade ni boleh ambil lah the previous high ni sebagai resistance dia. Sebab price dia sekarang ni dah dekat support. Lepas tu next saya pilih Ajia. Ajia ni pun dekat 52 week high juga dan dia tengah buat high low. Price dia pun dekat support. Kalau dia lepas di sini, insyaAllah dia pergi di sini. Kena lepas di sini dululah RM1.20 lah kita kata. Lepas RM1.20 ni, insyaAllah ke atas lagi lah. Next saya pilih PGF. PGF ni saya pilih sebab dia dah buat ATH dah. ATH tu all time high. So kalau nak masuk, sekarang ni kita tunggu dia pull back. Buka lah lower time frame, 30 minit kita tengok ada tak cerita. Dekat sini pun boleh tunggu ni, RM1, RM2 ke, RM1.20 ke, RM1. Tengok dulu macam mana. Tapi memang sekarang ni dia tengah pull back, so kita tengok dulu dekat mana price tu nak landing dan ada rejection. Okay.
Indie. Ah, line kuning ni line 52 weight high. Ada indie tu saya ambil kan 52 weight high. Ini free je dekat trading view, boleh tengok. Lepas tu next counter saya pilih adalah Hanlen. Hanlen ni dia seronoknya Hanlen ni sebab dia pertama dia buat dia dah dekat ATH. Pertama, kedua dia tengah buat high low. Ketiga, price dia bergerak dalam parallel channel dekat trend line yang bawah. So kita boleh main lah, beli sini, TP sini. Betul tak cikgu? Setuju tak cikgu? Lagu Perancis lah, betul tu. So ni Hanlen. Lagi saya pilih Sign Plantation. Sign Plantation ni dia adalah leader dalam plantation, sebab tu saya pilih. Dia ada rejection dekat support. Satu lagi sebab FCPO pun harga dia sekarang ni dia follow dia macam ada, mana ada tadi saat ni FCPO. Ni kan saya cerita tadi. So dia ada sesuatu sikit saya nampak. And then kita pun nampak dia punya leader ni dah gerak. Leader ni dah gerak, mungkin minggu depan kita boleh tengok kot. Anak-anak dia, JTASA ke, TH Plant ke, siapa yang suka ride. Siapa yang suka ride plantation ni, tapi ni low series lah. Kita tak boleh nak expect dia akan, you know, reversal sampai ke 52 week high tu, tak lah. Tapi in short term tu, insyaAllah. Sebab siapa yang biasa ride plantation ni, dia akan tahu yang plantation ni kalau digerak ni, digerak secara berjemaah. Kalau hari plantation tu, plantation je jalan. Memang seronok. Lepas tu next saya pilih adalah Micro LN. Yang ni tak ada entry eh. Saya pun tak expect petang tadi dia nak meletup. Ni tak ada entry lagi buat masa sekarang. Sebab dia tengah buat high-high. Kita kena memang kena tunggu dia pullback dulu sama ada dia retest dia punya RBS. Half candle ke? Ataupun line 52 week high dia ke? Then baru kita boleh masuk. Lepas tu apa lagi saya punya next? Hexin. Hexin ni dia dah break tau dia punya 52 week high dia. Target next saya ini daily sorry weekly. Ni. So saya target next dia ETH lah Hexin ni. Tapi nak masuk ni dia punya ni. Berapa tak jauh dah ni? 590. Memang tak jauh. Sekarang ni price dia pun dah 515. InsyaAllah lah dia ada potensi. Tapi sekarang ni nak masuk tak boleh lah. Kena tunggu. Macam ni sekarang ni kita, kalau kita tengok dalam parallel channel ni dia dah duduk di upper. So berkemungkinan besar dia akan turun di sini. Okay, di tengah mid ni ke ataupun di bawah ni ke. Maksudnya bawah tu kalau kita tengok volume cantik apa semua. Boleh lah. Bismillah. 440 ke 455 macam tu. So ni Hexin. Satu lagi saya pilih E-Metal. E-Metal ni kalau tengok weekly dia sebab dia ni dekat dengan 52 week high dan dia bertahan di support. So cantik counter ni. Saya memang dan dia respect trendline lah kita katakan. So bolehlah nak tengok-tengok kan. Kalau nak beli ni boleh tengok di sekitar sini support ni. Di sekitar support ni as a support kita ambil lah yang ni 660-665 ni area sini sebagai support. Kita nak TP, kita boleh ambil TP yang ni satu ni previous ni lah structure ni previous resistance ni sebagai TP kalau berminat. So ada-ada juga yang kala-kala biru ni saya letak macam CHGF tapi dia tak begitu. Masih kena tengok lah. Macam Awan Tech ni pending BO. Awan Tech cantik juga. And then Adventa, Supermac. Supermac ni saya masuk tadi. Supermac ni kalau tengok kan HC kan. Dia, sekejap saya tunggu. Daily kot. Nampak sikit. Next. Kalau daily ni, satu lower high ni dia dah break tau. So, bolehlah kalau nak tengok-tengok siapa yang berminat lah. Tapi
HC ni dia fast track lah, short term. Dia tak, kita kata tak boleh kita nak swing-swing macam dulu tu, tak ada dah. Satu lagi Syscope. Syscope ni saya, yalah, dia secara overall dia uptrend lah. Cuma dia tak sure lagi kalau kita nak ambil support jauh. Agak jauh lah kan sekarang ni, 755. Yang ni jauh support dia. So kita tengok dulu dekat mana dia nak landing. So yang lain pun boleh tengok lah siapa ada minat ni. CYL, Opcom. Nanti saya hantar list. Tak ada apa sangat lah. Cikgu, settle dah cikgu. Ada apa-apa soalan tak? Masya Allah. Ada apa-apa soalan boleh tanya. Kalau saya tak boleh jawab, cikgu jawab. Bolehlah sembang-sembang sampai 10:30. Okay, ada apa nak tanya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, sudah. Okay, tadi kalau based on penjelasan tadi kan, kita tahu energy tu dia macam bearish kan. Tapi kan kalau ni saya just conteng-conteng lah dalam counter dayang. Kalau tengok dayang tu dia macam bergerak dalam, daripada pandangan saya lah eh, macam dalam kolom. Boleh komen sikit tak dayang? Kolom? Maknanya dia bergerak dalam trend line ke? Betul. Tapi macam dah dekat support, betul ke? Betul. So ini cantik ke ataupun saya boleh ride ke ataupun saya dah kena set stop loss? Secara kasarnya, price dia dekat trend line, so kita boleh kata dia low risk entry. Faham tak? So maknanya kalau kita nak masuk ni, kita dah tahu dah dekat sini support. Kan. So kalau kita ambil di sini support price, kalau break daripada trend line ni, kita dah boleh cut loss. So betul. Kalau dia naik kat sini sebab dia tak jauh dah daripada 52 tu. So boleh lah ride. Alright. So, saya boleh kata dia ni low risk. Low risk lah. Boleh lah kalau nak tengok. Alright. Okay. Okay, sama. Ada yang lain nak tanya? Assalamualaikum. Salam. Saya nak tanya, saya minat lah macam ni puan buat yang kotak-kotak tu, macam kotak tu. Kotak tu support eh? Ni, ambil sini. Ini kan? Faham. Tapi puan buat dia macam ni, puan highlight tu based on candle ke apa ke? Oh, yang support ni. Yes. Oh, macam mana kita nak lukis support dengan resistance, betul tak? No, selalu support resistance kita guna line je kan. Yang tu macam ada rejection ke apa ke, puan ambil macam mana? Oh, boleh je. Saya faham. Okay, ada orang, saya pun dulu belajar kalau kita nak lukis support resistance, kita tak nampak candle tu macam mana, so kita buka line chart. Boleh, tak ada masalah. Kita nampak yang mana point yang banyak touch tu, dekat situ lah kita ambil. Tapi kalau kita nak pakai candle pun boleh juga. Macam ni kan kita ambil. Saya suka guna point yang mana yang dekat mana kawasan yang price paling banyak touch. Oh, maknanya pun buat ni lah kotak tu supaya macam range dia lah, bukan. Dia bukan satu harga yang fix. Kalau dia consider zone lah. Dia consider zone dia. Okay. Kalau kita tukar ke line chart, kita cari wucu yang paling tajam sebagai support resistant. Buat dia zone lah. Nah, macam tu kan. Wucu yang paling tajam tu sebagai support. Okay. Sama. Okay, yang lain ada siapa yang tanya counter ke apa benda ke? Berapa modal minimum? Tadi rasanya Puan Nana dah jawab kot ni. Dia pernah guna modal 2000 kot. Tak sampai. 1700 je. Nah, yes. 10 lot. Dapatlah RM100 kan sebab dia nak 10 bit kan. Tapi saya memang happy sangat masa tu. Sebab dia berjaya membuktikan yang kita tak perlu modal yang banyak. Tapi kita perlu teknik dan ilmu dan kawalan emosi yang betul lah. Betul. Puan Ana nak tanya sikit counter SAM. Sekarang ni dia dah retest balik 200 MA.
dan hari ni nampak macam ada by signal. Double entry ke macam mana? Sam ni, okay. Sam ni, saya ada pengalaman trade Sam ni minggu lepas. Minggu ni pun ada saya trade intraday Sam ni. Dia sebab harga dia RM4 ke atas, so dia punya range dia memang besar. Kalau you biasa trade tak? Biasa trade kan? So tahu kan dia punya volatility tu macam mana? Sekali dia naik sekupang, dua kupang kan? So memang macam kalau dah ada dalam ke? Belum lagi sebab dia dah tengah pullback, jadi saya tengah tunggu dia apa ni buat reversal dulu lah. Saya pun sebenarnya tunggu masa nak masuk. Siap ni saya sebab, tunggu masa. Sebab once dia breakout 200 MA hari tu, saya rasa mesti dia akan turun balik retest dulu 200 MA ni, kemudian kalau dia rebound ya baru confirm lah. Ya yeah, betul, tapi macam mana dia bergantung sebenarnya, benda ni dia bergantung kepada teknik kita tau. You nak pakai 200 MA tu, saya bubuh. Apa MA 200 eh? Ya. Tak, dia nak guna buh dulu baru senang. Mana satu cikgu? Tak pakai. Masuk je Emma. Ini eh cikgu, Emma 200 ni betul eh? Ini ke? Tu boleh. Tu dah. Dia ikut sebenarnya benda ni kalau bila kita letak MA 200 ni, kita nak masuk kita punya trading strategi kita, teknik kita tu kita nak masuk berpandukan MA 200. Maknanya kita kena tunggu dululah. Macam ni kan, tapi bila macam ni tak nampak pun dia pun tak tahu dia nak sampai, kita tak tahu dia nak turun sini ke tak. Belum tentu sebab dia dah nampak macam tertahan di sekitar sini. Dia lebih. Kalau pakai SMA 200 dah memang atas lain tu. Cuma yang ni pakai MA ni dia lambat sikit eh. Kalau SMA dia dah kena 200, lain 200 tu. Tapi macam saya, kalau saya akan tunggu dia di sekitar, kalau nak masuk lah pendapat saya, saya akan tunggu dia di sekitar sini, RM4 di sekitar sini, RBS ni. Tunggu dia turun lagi. Kalau saya lah, saya akan tunggu dia di support sini, sekurang-kurangnya at least kita boleh ambil di sini, point sini sebagai support. Dia tak turun pun kita cut loss lah. Every time kita nak masuk tu, make sure kita tahu kat mana kita nak cut loss dulu. Jangan berangan nak tipi, tahu dulu kat mana nak keluar. Dia candle hari ni tu buy signal ke belum? By right dah ada rejection. By right RBS. RBS dah 3 candle rejection. Yeah. Cantik tu memang cantik dah. Tapi nak masuk tu saya rasa macam tinggi sikit lah. Dah sebab dah banyak naik kan. Banyak naik, kita tunggu sikit lah bawah. Nanti kita masuk sama-sama. Okay. Boleh tengok lower time frame nanti lah. Okay, thank you very much. Sama. Kak Nana nak tanya sikit boleh? Ya. Apa SOP intraday Kak Nana? Pakai time frame berapa? 15 minit ke? 1 hour ke? Weekly ke? Saya pakai tick chart. 1 minit terus. Saya pakai tick chart. So pagi-pagi akan saya ceritakan, cikgu akan ajar macam mana kita nak buat watchlist kan. So pagi-pagi saya cerita sikit lah secara roughly kan. So pagi-pagi biasanya saya akan tengok most active. Tengoklah mana yang ada. Volume ke, siapa-siapa jalan ke. Dia ada volume tu asing tepi lah. Ni kita tengok di most active kan. So kalau di most active ni yang paling banyak volume lah. Masuk so, watchlist. Masuk watchlist. So bila macam tadi kan saya dah tengok, Hatta duk klik. Saya terus ambil Superman. Sebab saya tahu semalam tu Superman dah jalan. Macam mana saya tahu? Sebab saya buat watchlist. Nak buat watchlist nanti cikgu ajar. So selain SOP ni macam ni lah, dia ada market depth, kita kena tengok macam mana nak tengok VWAP, PVA lah bagi saya paling penting untuk kita tahu buyer tu SIC ke BIC ke. Nanti cikgu akan ajar lah, satgi saya ajar, satgi ke laut pula nanti kan tak kena, tunggu cikgu ajar nanti. Okay?
Banyak SOP intraday. Nas biasa kelas dia tak habis 2 hari. Rasa lebih kot. Ada yang tanya tu, kalau nak intraday sempat tak nak baca news dulu? Oh, baca news malam sebelum tidur. biasa baca news malam sebelum tidur. Ataupun petang-petang ke dah habis kan, dah habis trading hour tu, dah baca. Ataupun kadang tu tengah-tengah duk ni pun dah keluar kan, kawan-kawan share news. So kita tahulah. Ada yang tanya e-tech. Counter e-tech. PN17 ni? Mana cikgu? E-Tech. Tuan Imran kita. EA. Ni EA Teknik. Personally bagi saya penny ni satu bukan tak boleh beli, boleh beli tapi kena beli di support. Itulah kalau saya super penny ni dia punya key dia tu kalau betul you minat you kena beli di support. Yang tu saja. Kalau you beli macam ni tak nampak tak nampak direction dia. Nak naik ke nak turun ke. Kalau pun nampak dia ada buat yellow kan. Tak pergi beli dekat sini. Turun pula. tunggu dia clear dulu. Okey tak? Adakah saya membantu menjawab soalan? Mana dia Tuan Imran? Tunggu dia, kalau saya lah untuk super penny ni yang bawah-bawah ni memang saya akan tunggu price dia di support betul-betul. Sebab kita nak keluar tu satu bit pun dah banyak kan? Atau dua bit pun kita dah nak keluar. Betul. Puan Hana, satu counter lagi. Scomnet. Scomnet ni nampak buat hammer ni hari ni. Hammer weekly ke? Kak daily. Daily hammer kalau trading view saya ni. Daily. Scomnet daily. Jap, tengok. Okey. Tak. Dia Scomnet warren yang daily yang hammer. Yang apa ni, induk mak candle biasa dia hijau. Tapi hijau lah. Rebound EMA 50. Betul. Betul. Boleh consider tu. Validate. Boleh consider lah. Boleh lah. Ada apa ni, dah rebound dia pull back tu. Dia dah makan candle merah tu. Okay, thank you. Sama. Ahmad Syafi'i, BJ Food. BJ Food macam okay juga. Sekejap. Ini bukan macam kawan. Ya, ada macam. Alamak. Hang up. Adakah hang lagi? Okay, sekejap. Alamak, sekejap ya, bagi saya seminit. It's okay. Sila Puan Asmida, no problem. Thank you, support. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ni saya nak tanya. Boleh tanya eh? Sila. Saya nak tanya counter MYEG. Saya tengok hari ni macam ada rebound balik. Kalau ikut semalam macam dah bocor dah. Lemang sebatang 10%. Consider macam mana? Boleh masuk ke? No. Cikgu, boleh masuk dah cikgu? Mana cikgu? Boleh masuk ke? By the way, MyEG ni dia related government tau dengan kita punya sekarang ni sentiment PRU. So you have to be very careful jugalah. Dan dia ada, bila ex-date tu? Ada dividend dia? 27, 26 sorry. Next week lah. Minggu sekali lagi. Minggu sekali lagi ada dividend? Ada dividend. Nak kejar dividend macam tak berbaloi kan? Tengok set up lah. Kalau set up macam ni. Itu apa tu? Panggil apa tu? Set up apa tu? Kalau candle dengan bearish candle dengan bull candle tu. Kalau tengok. Kalau tengok macam bullish engulfing. Harami. Bullish engulfing gitu. Harami. Harami kan. Bullish harami. Okay. So harami monitor next week. Next candle tengok macam mana. Kalau dia continue atas tu, boleh valid lah. Okay. Monitor next candle. Sebab nampak takut macam nak pecah je. Nah, itu dia kata monitor next candle tu sebab dia ada harami tu. Monitor tu. Puan Hana, satu counter lagi. Saya tengok tak dalam watchlist Puan Hana tadi tak ada counter ni. Tapi saya nampak macam okay. Counter CS Senik. Oh, CS Senik. Nampak dah dua candle rebound support dah tu. Dah dua ke dah tiga candle hijau. Okey. Boleh lah. Okeylah, cantik juga. Cuma hari ni nampak sangkut kan. Sangkut dekat SBR. Sangkut dekat sini. 1-2 monitor lah. Betul lah. Monitor lah tengok tengok depan. Dia tersangkut di sini. 1-2 tu. Kalau dia lepas ni bolehlah dia nak pergi ke atas. Takut dia ke bawah. Monitor breakout lah. Okay. BJ Food. Dah tengok BJ Food tadi? Buka BJ Food yang tadi start. Okay. Dekat sini dia ada SVR. Kalau saya lah, pendapat saya sama ada saya tunggu dekat bawah ni baru saya masuk dekat area trend line ni atau saya tunggu dia lepas dulu retest baru masuk. Itu rasa macam mana? Betul. Sebab situ dah resisten kan. Betul. So harap menjawab Ahmad Syafiq. Tuan. Ya, yeah, sila. Boleh terang sikit tak macam mana nak kita nak baca market depth? Macam mana macam nak baca buy rate, persen, nak baca dia punya VWAP tu. Macam mana kita nak baca secara ringkas supaya kita boleh tahu dia punya ni, dia punya counter tu boleh entry. Okay, Puan Nana, sila. Roughly. Okay, VWAP, sorry, saya start dengan market depth lah. Market depth ni belah kiri kanan kan. So yang belah kiri ni buyer, yang belah kanan tu seller. So kita boleh juga buat yang ni sebagai support and resistance. Secara kasarnya orang akan ambil kalau dekat area best buy ni dia ada besar apa ya? Ramai queue dekat sini. So kita kata dekat sini ni support. So kalau dekat sini pula ramai queue, so dekat sini resistant. Contoh lah. Tapi bear in your mind, market depth ni dia boleh berubah-ubah. So dia boleh dan dia sangat mudah dimanipulasi. So ni market depth. VWAP ni kita boleh ambil sebagai saya kata
support atau resistance lah untuk intraday. Kurang secara general macam tu lah. Buy rate ni biasanya kita, of course kita nak yang cantik lah buy rate ni. Buy rate yang cantik berapa? 50% and above. Oh cantik lah, bagus dia cantik lah. Tapi kalau untuk strong tu kita akan pilih maybe 60% plus. Okay, ada lagi tak? Okay tak? Jawab soalan tak? Okay lah tu. Sebenarnya kalau kita masuk kelas, dia SOP dia lebih banyak lah dan lebih detail. NAS biasanya kalau intraday saya rasa NAS kot yang akan terang. Yes. Macam-macam lah. Rasa berasak lah otak nanti. Assalamualaikum. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanana boleh tanya? Okay. Macam kena aja suara. Sila. Ya, prof dah USB 2 ni. Nak belajar pasal ini. Esok kita ni. Hari ni kita ada main apa, Kak Nana masuk Super MX ni. Di mana Kak Nana EP dan kat mana Kak Nana TP dan sebabnya. Terima kasih. Eh, kita kan grup sekali. Kenapa tak tanya tadi? Aduh. Okay. Supermac ni, saya cerita Supermac lah kan, yang ada kat depan kan. Okay, Supermac ni, kemarin dia dah, kita tengok kemarin eh. Kemarin dia dah banyak lah. Dia dah 720 sampai hampir 8 kupang. Kumpul sikit. Dindong-dindong. Closing dekat sini. Okay. Lepas tu hari ni saya buka-buka, saya tengok mula-mula pagi tu volume dah banyak dah. Lepas tu tiba-tiba turun. Saya tengok okay. Lepas tu saya baru perasan harta, macam saya cakap lah, harta dia tengah klik. So saya pun tengok okay, harta dia volume masuk ni. So saya pun tengok balik lah Super Mac ni. So saya masuk, saya tunggu dia break sini dulu. Okay. 790. Dia saya nampak tu, so saya pun bismillah dan saya pun TP lah di sekitar-sekitar area sini. Ngaja je kan Cik Yusof? Puan Siti Farah tanya SMI dengan elektronik. SMI, sakno. Okay, SMI ni kalau nak swing, kalau saya intraday sajalah sebab saya ada 3-4 kali pengalaman intraday dengan SMI. Tapi kalau saya nak swing, saya takut. Tengok ni pattern ni, saya teringat jadam cikgu. Berkurang kan? Jadam. Dengan SMI ni, saya buka jadam. Jadi kita belum ni pattern ni. Sama. So, dia naik, turun, naik, turun. So, dia tanya apa SMI? Sorry. Komen masuk apa ke? Komen structure kot. Ada entry tak? Boleh nak masuk SMI ni kalau ada lower time frame. Tapi dia memang fast trade. Kalau nak buka, kalau nak tengok memang kena tengok 15 minit ke, tengok dekat mana. Tapi buat masa sekarang saya tak nampak. Saya tak nampak lagi lah. Kena macam risky je. Bagi saya dia risky lah. Dia dah sampai area sini ni. Ni resistant area sini ni. Yes. Point. Takut tak lepas. Ada banyak kan. So, apa lagi satu dia tanya tadi? Sorry. Atronic. Oh, Atronic ada bawah ni saat ni. Atronic. Pullback. Dia tengah pullback. Bagi saya cantik lah pullback tu. Boleh tengok-tengok, tapi nak tengok-tengok tu kita tengok lah. Di sekitar.
tengok dekat mana dia buat high low. Macam sekarang ni tak nampak lagi kan dia nak landing dekat mana. Betul. Tunggu dulu. Mungkin kalau saya tunggu di sekitar sini lah. As long as candle yang ni, mother candle ni dia tak break. Cantik je. No, masih very ya. Okay. Puan Ana nak tanya, kenapa Puan Ana tengok harta macam kelip-kelip, lepas tu Puan Ana tengok Superman, diorang ada kena mengena ke? Cikgu, diorang ada kena mengena ke? Di antara leader yang elegant. Ha, leader elegant. Dia dalam sama sektor. Oh, anak dengan ayah. Ha, dia healthcare ni dia sama lah. Kalau gerak tengok harta top growth tu, kita boleh lah cari Aventa ke, Capris ke. Cari yang legal lah. Cari yang legal lah. Legal pun yang aktif lah. Tak nak lah ambil LKL ke, tak mau lah. Okay. Sama. Agus Abidin tanya Senegen. Oh, apa khabar? Michael lama ni. Sinegen ni dia sama lah kalau kita tengok dia LGMS, SFP Tech. Lepas tahan. Tapi dia dah bagi saya untuk structure ni dia dah tak ada lah. Line ni pun dia dah patah. Support ni pun dia dah patah. So sekarang ni mungkin di sekitar ini support lah. Kalau tak ada, kalau sini pun tak mampu bertahan, dekat sini pula lah. Nak tunggu. Kalau nak masuk, entry memang tak ada entry. Betul. Tak nampak lagi. Saya nampak bearish lah. Mungkin dia akan turun ke bawah lagi. Dah terbalik arah. Tak nampak rejection lagi. Amirul Azim tanya, trade guna MA50 dan 200. Kalau tengok chart hourly MA and Indy, yang ni reliable tak? Cikgu, saya tak reti lah MA ni cikgu. Okay, tak apa kan? Apa tadi MA apa? MA50 ya? Saya try lah. 50 dan 200. Oh, kena tambah satu lagi sekejap. Mana dia ni weh? Ish. Dia plus dia lah. Itulah sekejap. Link saya kejap eh. EMA 50. Ini boleh kot ni EMA. Mana cikgu? Kat mana saya nak edit? Ni kau. Input lah. Input, tukar kat input lah. Sangat ni. Tu delete balik yang EMA 20, 50, 100, 200 tu delete balik, pangkah balik. Okay. Betul tak? 50, 200. Ah betul lah tu. 50 ada, tapi, 200 ada. Tapi ni dia bawa 200 ke? Bawa 200. Oh. Sorry, apa soalan dia tadi? Ni dia tanya kena trade strategy pakai MA50 200 je ni. Trading strategy. 1 hour. Kalau trade guna MA50 dan 200, kalau dekat hourly, MA and Indy ni boleh pakai tak? Itu je. Boleh tak guna strategi ni dekat lower time frame? Boleh je. Boleh je, tak ada masalah. Boleh je. Kalau tanya boleh tu, boleh memang boleh. Tapi persoalan mana kita nak cari entry. Sebab 50 sebab Taffy ni okay, tengok Taffy eh, kita tengok Taffy ni. Kenapa kita pilih Taffy? Dari segi trend trend tu, kalau kita tengok trend tu
kita kata dia sideway lah. Kita kata dia sideway. Lepas tu kalau kata nak dekat dengan support, jauh juga. Kalau kita ambil horizontal ni mungkin lah, tapi kita boleh kata dia dia tertahan di sini lah. Tapi yang ni nak ambil ni sebagai resistant. Boleh, tak ada masalah. Ada confluence. Kalau break sini, cut loss. Betul. Okay. Dapat Amirul? Ini kita boleh cover nanti dalam DGC. Betul. Kalau nak interest card, boleh beli jam 9 atau kena tunggu jam 10 dulu? Bergantung kepada strategi kita. Sebab dalam KSV ni dia ada banyak teknik tau. Dia ada teknik sebelum pukul 10. Dia ada teknik, macam-macam teknik. Nas bagi nama. So, you all kena masuk kelas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak suruh komen kaunter apa tu? Kaunter MicroLink. Micro LN. Micro LN. MicroLink. Okay, sekejap saya jawab dulu soalan tadi. Beli jam 9 atau kena tunggu jam 10 dulu? Sebenarnya timing tu untuk intraday dia memang agak penting lah. Sebab ada certain time macam waktu pagi tu dia ada for selling kan daripada bank, daripada broker apa semua. And then waktu pagi tu orang baru duk buka market kan, orang baru duk hantar ikan, baru duk ambil ikan, baru duk jual, duk susun-susun ikan. So kadang pergerakan tu dia tak stabil. Ada yang baru nak keluar PTSD, ada yang buat boso, so macam-macam. So tapi time tu juga volatile. So dia bergantung pada teknik dan strategi kita. Lagi tunggu pukul 9.30 sekejap lagi, biasanya 10.30 tu market akan slow sikit. Pukul 11 tu baru market rancak. Kita bergantung pada trading kita, kita suka yang macam mana. Dan setup kita tu kita nak yang macam mana. Detailnya nanti cikgu, kalau rajin follow GM cikgu, nanti tahulah macam-macam cikgu cerita. Okay. So tadi tanya soalan apa? Counter apa? Sorry? MicroLN. Oh, MicroLN. MicroLN ada sini saat ni. Ya, betul-betul. MicroLN ni. Okay, MicroLN ni hari ni dia breakout. So kalau nak masuk sekarang tak ada entry. Tunggu dia retest dulu. Tunggu dia pull back. Ke dah ada dalam? Soalan dia. Ada dalam dah. Oh, ada dalam. Kalau dah ada dalam, senanglah, right je lah. Ready dengan apa itu lah. Ni dia punya resistant duk tangan ni kan ni. 7 sekupang. 7.71.5 lah. 7.10 kan. So kita punya next resistant kita boleh target 7.10 lah. Ada lagi ke? So trailing. Boleh right. Ini dia ATH ke ni? Oh, habis dah eh? Yeah. Ini dia punya ni. So boleh ride lah. Ride till band lah kita kata. Yeah. Boleh hold sampai keluar. Muncul kandang merah. Muncul kandang merah hold kita tipi. Muhammad Hidayat, SFP Tech. SFP. Oh, ni semua geng-geng. Assalamualaikum. Okay. Sebenarnya bila dia dah break di sini, saya tak berapa. Bila dia break di RPS ini, saya tak berapa favor sangat lah. Itu saya lah. Dari segi trendline pun kalau kita tengok dah pecah kan. So kalau dah ada dalam ke macam mana? Soalan dia. Kalau dah ada dalam kita cerita dah ada dalam. Kalau baru nak masuk cerita dia tak ada entry lagi. Betul. Kita kena tunggu di sekitar sini. Di sekitar sini lah. RBS di sini. Kalau lah dia landing.
semua monitor kalau dia, tak, kalau dia tak tembus. Puan Zumiriah tanya sign. Oh, sign. Sign BT overall ni dia uptrend lah, cantik lah. Dia, saya suka lah counter-counter macam ni. Dia near 252 week high kan. Dah ada dalam ke macam mana? Kalau dah ada dalam, right je. Dia tertahan price dia dekat sini. Ada RBS eh. Boleh tunggu sini, nak TP sini ke atau atas lagi ke? Kita boleh ambil sini lah. Boleh ambil sini lah as a support. Okay, itu RBS lah. Megat Lizudin tanya SDS. Oh, SDS ke dekit. SDS. Sama ya. All time high ya. Saya dah keluar dah SDS ni hari tu. So, saya pun dah tak tertengok dah. Kalau nak masuk ke, nak masuk kita boleh ambil. Sebenarnya kita, by right kita boleh ambil Mother Candle ni lah sebagai support strong dia. So, di sinilah support kita boleh ambil. Kalau bocor sini memang kena cut loss. Kat sini dia punya resistance lah. So, kalau kita nak masuk sini, ini first TP dia lah. Sekitar ni 620 ni. Kita boleh ambil lah sebagai resistance. Ini kita ambil sebagai support. Sini. Yes. Okay. Syukri Harun tanya nak entry intraday new IPO untuk first day. Oh. Ada. Ada contoh IPO yang boleh kita intraday. Ada kan? Bagi cikgu satu. Saya tunggu ni, Sunview. Sunview tengok besok. Isn't it? Kita nak tengok apa eh yang baru Ecomat eh? Apa eh? Baru. Banyak IPO yang baru yang unik ada SNS ada. SNS lah. Tapi SNS ni tengok nak time. Masuk intraday eh. Jadi kalau intraday satu benda intraday IPO baru kena pakai sama ada TF 1 minit ataupun setengah minit, setengah saat tu apa panggil setengah saat. Dok go sini tak ada. Ada ya cikgu? Pakai ada. Satu minit, pakai satu minit. Satu minit. So, apa pasal dia jadi tak ada satu minit. Oh, satu minit lama sangat nak pakai apa ni? Lima atau 15 minit tengok. 15 minit lah. Okay. Nampak sikit structure dia. Betul. Macam mana nak masuk? Masuklah dekat sini. High low. Okay. 245. Kan kita ada nampak dia buat support dekat sini. So masuklah dekat sini. Kalau tanyalah macam mana nak EP tapi dia kena cepatlah benda ni. Betul. Kena cepat. Dapat rasa kelihatan. Simple ya, teknik dia sama aja sebenarnya. Structure ni time frame besar ke kecil ke. Benda yang kita nak tengok ni dia buat new high tu je. Betul. Dia kena cepat lah. Especially kalau yang 2 kupang, 3 kupang ni memang kena cepat. Leka je terlepas. Okay. Homer tanya si, apa Cita Globe. Boleh pergi 52 week high kan? Wow. Ini kena tanya Agung.
WZ1. Ini perasan dalam apa? Labu. Majalah Labu ada ada cover konten-konten yang terlibat di sana. Terlibat di sana. Sekejap eh. Saya tak boleh tengok lah sekejap eh. Jadi semak saat-saat lah. Okay. Boleh pergi 52 Week High tak? Oh tak jauh dah. Ni. 52 Week High dia 30 set. Eh bukan sorry. 295. Sekarang dia 265. Memang tak jauh lah. Sebenarnya tu potensi tu ada lah. Villa tu tak tahu. potensi tu insyaAllah ada. Cuma dia macam saya katalah kan kaunter 30 sen penny ni risky sikit lah. Saya faham. Saya dulu pun suka sangat beli kaunter ni dan banyak kali juga terciduk kaunter-kaunter penny ni. So kena be more careful lah. Trade be cautious lah. Especially bila kita downtrend ni kan. Kita bearish market ni lagi kena hati-hati. Trade counter murah. Sebab tu kalau tengok watchlist saya ni, saya ambil semua harga yang stabil lah kita kata. Yeah. Macam yang ni kalau nak ni, nak masuk ni. Ya yeah, kot kalau nak ambil, kalau saya, saya prefer ambil sini lah sebagai support. 50 pun saya, kalau saya, saya ambil di sini lah sebagai support. Betul. Kalau break ni kita kat loss. Tengok dulu lah dia, mungkin dia jatuh sini, lepas tu dia pantul balik, mungkin dia naik. Boleh jadi juga. Ni baru hari ke T1, T2, T2. Kita tengok lah T3, T4 nanti macam mana. Saya ada letak ni cerita-cerita global ni dalam watchlist lah. Tengok-tengok lah. Cantik-cantik. Next, Najmi. Najmi Musa tanya Samaiden, okey tak? Samaiden. Samaiden. Macam dah patah trend eh? Saya rasa macam dah patah trend. Sekejap tengok. Hari tu, alah, hari tak jadi eh. Sayangnya. Hari tu macam beria naik kan? dari segi ni kalau kita lukis trend line pun dia dah patah dah. Then dia siap get down. Watch this dulu lah. Tengok dulu lah. Tak tahu lagi kat mana ni. Dia nak landing ni. Saravanan Saraf tanya Pelikan. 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 Oh, hang lagi ke? sekejap. Sorry. Pelikan. Pelan-pelan. Price dia, kalau saya tanya saya lah, personally saya akan kata dia ada dekat resistant ni. Dia ada dekat resistant ni dan doji di resistant. Betul ke ni doji? Doji di resistant. Kalau nak masuk memang tadi entry, kita tunggu dulu dia di support mana-mana, mungkin di sekitar sini boleh jadi. Ada pullback atau tak? Tunggu dulu. Kalau nak entry sekarang tak ada entry lagi. Bahaya juga ni. Okay. Almost apa buat. Balikkan dapat saraf. Muhammad Hafiz tanya, apa maksud volatile? Volatile. Apa konten volatile? Healthcare? Volatile. Supermax volatile ni. Volatile tu dia macam banyak gerak lah kan? Betul tak? Yeah, cikgu betul. Dia dia banyak. Cepat turun, cepat naik. Cepat naik. Laju. Volatile lah.
Macam market awal pagi lah, awal latar. Fazilah tanya text scam. Lama tak nampak text scam. Text scam. Ni counter Firdaus ni. Text scam. Syariah ke text scam? Ha? Syariah ke jago? Macam tak pasti. Kena check balik tengok. Syariah, syariah. Ya. Yeah. Okey, okey. Sebab dulu tak syariah rasanya. Baru kot. Text scam. Text scam ni tarik plan lain lah senang. Ada ni sini ha. Dah ada dalam ke? Tanya ni macam ada dalam ke? Wah, yalah price dia kan dah ada di sekitar RBS ni. Tapi, saya ada tapi lah. bagi saya dia tak ada lagi entry lah. Kalau kita nak entry, dia tak ada lagi entry lah. Dia tak ada lagi confirmation, dia tak ada lagi validation. Daily pun tak ada. Cuma price dia berada di sekitar RBS lah kita boleh kata. So mungkin kena tunggu candle validation dulu kalau nak masuk cikgu. Betul. Bagi dia makan dominant bell. Ready, kita nampak, bagi dia ready dulu, ready nak naik. Kita nampak candle tu nak naik kan kita masuk. Bagi dia buat base lah. Reversal pattern lah kena tengok. Reversal mesti ada dekat macam yang dekat sebelah ni. Betamax dah listing ke belum? Belum lagi kan? Belum lagi Betamax. Sunview dulu lah, baru Betamax. Better tak ambil eh? Dah tak ambil pun. Tak berani semua. Tak berani. Over subscribe itu berapa? 17 je kan? 17 je. Indah sangat lah. Just Jamaluddin tanya pasal last candle. Last candle, last candle ni better tengok dekat uptrend, senang. Lebih selamat lah. Kalau downtrend kita nak ambil sebagai apa, agak bahaya lah. Nah, cari counter yang sedang trending up and then dia buat pullback. Nah, dekat situ kita monitor last red candle tu. Dapat dia just. Dia tanya tak payah tengok volume ke cikgu? Nah, volume nak tengok boleh, tak nak tengok pun tak apa. Sebab dia dah trending up ni kadang-kadang tak ada banyak pun volume yang naik. Dan bila dia dah apa ni? Sebab dia dah accumulate lama dekat bawah tu. So betul. Atas tak banyak sangat volume. Yes. Dapat just. Okay. Saham OSC ni. Saya tanya In Nature. Ada lagi In Nature apa? Consumer kan? Wangi perfume dia cikgu. Cikgu beli shower dia pun wangi cikgu. Body shop. Natural. Organic. Okay. Ya, cantik lah. Dulu dia cantik je. Awak je jelur kuning. Dah lama tak ni kot. Pandemik ni. Dah habis hari tu. Susah nak baca structure macam ni. Honestly. Eh, kemulik balik ni. Reversal pattern ada ke tak? Betul, immediate support dekat 550 tu boleh cuba tarik daripada sebelah kiri tu. The previous lower high tu. Tu dah ada test RBS, boleh? Boleh monitor, boleh consider. Volume mula masuk ni macam mana kat situ, RBS.
Cuma nak menarik bagi breakout 6% lah. Boleh ambil lah sekitar sini sebagai support kan? Hmm, betul. RBS. In nature. Lambat lagi nature ni. Counter reversal ni panjang, banyak traffic light. Betul. Ha. Jangan kita nak jumpa. Cuba tengok Altronic cukup lah. Berapa lama dia? Dia nak kena. Sampai dia pergi. Bila yang last. Nah, ni kan. Pattern sama aja. Reversal. Banyak bumbung nak kena pecah. Banyak, yes. Banyak traffic light nak kena lalu. Accumulation dia terlama. Tapi kalau dia break tu sedap lah, maksudnya jangan lepas lah, kita boleh monitor lah ni. Tapi bolehkah kita sabar menunggu? yang tu lah pula kita tanya DC lah, kalau you ada holding power yang okay, then okay lah. Satu lagi Puan Ana nak minta tengok kaunter mahal juga ni, Gas Malaysia. Gas Malaysia, wah. Ada can naik eh? Ah, sekarang dekat RBS ya. Gas Malaysia. GASM. GASMSIA. Slow ya. Ingat lah pula. Saya rasa maybe dia nak suruh cikgu kot. Share screen. Masa saya cikgu kalau nak kena komen counter. Dah habis ni. Dah aku sebelah dah ni. Hang dah, tak boleh dah nak share. Tengok. Last call dah ni. Last call ni. Ada tak boleh lah. dia dah hang. Nah, dah boleh dah. Dah pukul sebelah sana pun. tapi kalau cikgu nak share screen cikgu, saya boleh pass. Dah pukul 11 kan, dah lewat. Ramai yang kerja lagi esok kan. Sorry, saya memang nak share tapi dia internet tak memberi kerjasama pula. Kuat dah. So, okay, menarik lah untuk share malam ni. Bincang-bincang counter. So, banyak belajar. So pada yang masih di luar KSP, boleh contact Puan Mila kita untuk join kita punya kelas. Next week siapa cikgu? Next week aku nak tanya Puan Mila. Dia yang atur ni. Ada ke dia ni? Tak ada. Tak dia ada. Dekat kampung. Sibuk ke. So kalau tak ada apa, terima kasih Puan Nana untuk sesi malam ni. Maaf, lebih kurang saya minta maaf lah kalau ada apa-apa, lebih kurang yang buruk tu dari saya, yang baik tu semua dari Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih banyak-banyak dekat cikgu dengan cikgu Nas. Okay. Saya mewakili semua alumni KSP, banyaklah terhutang budi dengan cikgu. Cikgu Nas. Saya rasa kalau saya tak jumpa KSP, saya dah stop trip kot. Ada jumpa yang lain kot, insyaAllah. Okay, terima kasih cikgu. Sama. Okay, so untuk KSP 5, kita plan bulan 11. Tapi tengoklah mana dulu yang apa. So okay semua, kalau tak ada apa, kita sudah sampai sini. Subhanakallahumma wa bihamdika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.